Assalamualaikum. Kena Hai, assalamualaikum. Selamat malam semua. Sekejap Okay, sebabkan muka tak sempat nak bersiap sangat, so pakai filter lah ya, sebab tak sempat nak make up kan. Wih, kenapa macam ni Noi? Okay ke? Tak make up sangat ni tak apa ke? Okay, semalam minta maaf lah banyak-banyak sebab tak sempat nak live dengan korang semua. Tak payah pakai filter eh? Okay. Minta maaf sebab semalam Nana tak sempat nak live dengan korang. Oh, Al-Anas Osman. Patutlah viewers aku lari. Oh, iya ke? Waalaikumsalam. Assalamualaikum semua. Okay, hari ni kita sambung baliklah kan. Semalam Kak Nana tak sempat nak live sebab yelah, malam busy buat benda lain. So hari ni dengar ceritanya ramai semalam marah lah. Dia orang dah standby pakai tudung, lepas tu tiba-tiba Nana tak jadi live. Hi Abby. Lama tak jumpa, betul. Rindu sangat. Nanti calling-calling Abby. Okay, Abby Nazbi. Mother, yeah. Nak cekodok? Cekodok dah habis dah. Hati-hati ceras. Oh, okay, Mus. Thank you. Thank you di atas korang, apa tu? Korang punya kasih sayang. Ryan! Kodok. Raya nak kai ni mama dia tengah live. Lepas tu dia sibuk pula main game dengan kawan dia. Yelah, Adi nama kawan saya. Ada. Okay. Lepas tu, anyway, nak ucapkan terima kasih pada KKM, polis, doktor dan tentera yang bertumpu lumus, yang menjadi frontliner untuk kita semua. So kepada korang semua, kita sama-sama bagi kerjasama juga. Duduk rumah, stay home, stay healthy. Okay, stay safe. Oh, hi adik Haris Mukris. Hi guys, Haris Mukris daripada I Can See Your Voice yang telah Nana singkirkan tu ada kat sini. Say hi kat dia, okay. Okay, so jomlah kita live bersama. Okay, siapa yang kena ni? Okay, kejap. Okay, make sure korang dah pakai tudung eh. Kali ni kadang-kadang nak tengok muka. Muka masing-masing. Suruh kawan Ryan live dengan mama. Dah. Wih, jangan lepas bapak dia. Okay, pun bapak dia. Aduh. Okay. Cepat pakai kentang semua. Siapa ni? Hai, Kak Nana. Hai. Oh, Kak Nana. Kejap. Kak Nana. Ya. Hai, Kak Nana. Siapa ni? Ni nama siapa? Syahidah dari Sarawak. Jumpa kat... Dari Sarawak?
Yang selalu pergi ke airport tu. Yang pergi mana? Oh, yang selalu jemput. Yang jemput Karana eh? Oh, Karana apa khabar? Baik, alhamdulillah. Awak macam mana? Baik. Cantiknya Kak Nano. Cantik ke? Kak Nano tak suka makeup ni. Tak apa, tak makeup pun cantik. Ya ke? Ni siapa? Adik ke? Dajah berapa? Form 1. Form 1. Okay. Jangan lupa pergi Kak Nano AME, okay? Okay. Good luck. Alright. Bye. Bye. Ah, tu dia. Hey, Radin. Oh, ramai ni yang free hari ni ya. Masuk dekat IG Live I. Okay, siapa tadi? Tadi ada, siapa tadi? Haris Mukhlis ada, Haris Daniel ada. Siapa nak live, boleh bagi apa tu? Boleh, apa kata orang tu? Request lah. Okay, so kita ada Haris Daniel in the house. Hai Kak, Assalamualaikum. Hai Di, Waalaikumsalam. Awak kat mana? Kat rumah? Kat rumah. Kat rumah, awas eh. Oh, okay, so macam mana? Live awak setelah I Can See Your Voice. Alhamdulillah. Menang tu. Ramai positif positif feedback. Thank you Kak. Yeah, okay. So belum tahu lagi lah siapa menang eh. Tak tahu lagi. Dia sampai episod berapa? Saya tak sure. Rasa macam diorang ada tambah episod tapi tak sure. Okay. Okay, bagus. Haris. Panggil awak Haris ni. Diorang suruh kita duet. Lagu apa kak? Awak tahu lagu apa? Awak tahu lagu apa? Alamak. Lagu Memori Bekasi tu. Sekejap, kena tengok lirik. Tengok lirik? Alam, chorus je. Biar kejauhan. Okay. Menemani hati yang biar. Cuba woi. Biarlah rindu di kejauhan. Macam rendah je. Dia kan tinggi lagi eh. Biar. Tingginya? Entahlah kau tak tahu apa-apa dia tadi. Okay. Satu, dua, tiga. Biarlah rindu di kejauhan. Menemani hati yang gelisah. Semoga kita ber... Apa kak? Okay, okay. Satu kau rasa, satu kau rasa. Okay, satu kau rasa, okay. Pak kau rasa? Cinta penuh perasaan. Pak mana ya? Pak, kejap. Bulan bisik padanya. Okay, satu, dua, tiga. Bulan tak boleh lah dalam ni sebab tak ni kan. Saya punya line lambat kot, dia macam tak masuk. Dia tak sing lah. Tak apa, jangan risau. Kalau korang nak tengok, boleh tengok dekat TV 9 kan. YouTube. Okay. Okay dek, good luck. Okay. Alright. Okay, thank you kak. Stay safe. Assalamualaikum. Okay, awak pun. Bye. Assalamualaikum. Hi. Okay. Ada. Banyak tunggu. Siapa lagi? Cepatlah. Okay, cepat. So, sekarang ni Kak Ana bagi siapa nak live Kak Ana boleh main lah. Mana lah Kak Nana? Okay. Ada tak siapa nak live? Sayang Nana, okay. Happy birthday Ryan.
Thank you. Uncle Baim cakap. Amirul. Hai Dak Mirul. Ya, awak bersama, okey? Okey, siapa nak? Siapa nak live dengan Kak Nana ni? Ah, sudahlah Kening. Asyik-asyik dia je nak live dengan kita, buat apa? Okey. Sekejap. Alah, tak boleh tukarlah view tu. Dah tak boleh tekan ni. Hang. Alah. Hang dah. Betul. Tak boleh lah sana ni lah. Hey, kenapa rumah aku pula ni? Nampak pula rumah kita. Tak boleh live lah sebab dah ni, dah set full. Ha. Tak boleh lah macam mana ni. Kak Nana dah tak boleh nak add korang lah. Set lah. Sekejap. Dah makan dah, Nana dah makan. Nampak kan? Cantik kan? Tak boleh lah cu all. Kak Nana dah cuba sedaya upaya Kak Nana untuk tekan live bersama ni, tapi dia tak mahu pula. Alright. Jadi itu je lah yang mampu ya, adik-adik semua. Kita biar dia cool down dulu. Okay. Apa yang nampak? Korang nampak apa tadi? Tak nampak apa kan? Saya nampak ada Sakinah. Oh, Sakinah. Kak Nana esok birthday saya. Oh, birthday. Sakinah. Oh, kena end dulu eh. Okay, Kak Nana end dulu. Lepas tu Kak Nana live balik. Okay? Sekejap.